Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman. Ini bukan korang tengok sekarang macam harimau kan. Tapi bukan harimau. Jika korang masih baru di channel ini, jangan lupa untuk tekan button subscribe di bawah dan tekan button loceng di sebelah button subscribe itu. Okay guys, tanpa melengahkan masa lagi, let's go. Kita layan video baru ini. Oi. Pak Cita, kau pergi kereta kau laju sangat ah. Ha? FT ah. Alah, hai kereta aku ni malas nak cerita lah. Twin turbo lah, babe. Ha? Aku kuat turbo. Okay. Nak race ke? Ha? Ada brand lah, nak race ah? Ya, ada FT ah ni. Kalau tak kenapa aku tak boleh ada jalan ah. Okey, jom. Dah hijau. Eh, Allah. Oi. Oi. Woi, rosak pula. Woi, aduh. Apa ni? Aduh. Rosak pula. Hei, apa cerita ni? Aduh. Tengok enjin sikit lah. Hei, geram betul lah aku. Buat malu. Woi, ni rosak ni. Hei, macam mana ni? Dah nak malam dah ni. Bukan nak malam dah. Dah malam dah pun. Eish, mana kena tolak lah kereta ni jawabnya. Eh, kau ni. Susahkan betul lah. Tutup enjin ni. Tutup enjin pakai perengkupat. Oi, lain pula ketuk ni. Aduh. Hei, macam mana aku nak repair ni eh? Okay, ni timing belt. Ini turbo. Eh, bukan aku dua turbo. Macam mana ada satu ni? Ni intake ke turbo? Sorry, ni intake. 4 cylinder. Aku rasa ni, sekejap. Kena ketuk-ketuk sikit ni. Okay, ketuk sikit kat sini. Tengok okay tak? Kat belah sini pun kena sikit lah. Kena sikit lagi. Okay, so far nampak macam okay sikit. Sikit lagi lah. Okay. Alright. So, kita ambil ni kot penukul ni. Ambil penukul pula. Kita ambil ni. Kita rabak sikit tengok. Elok tak? Oh, okay. Ni aku rasa boleh elok. Kereta aku ni. Belah mana lagi lah? Okay. Ni kena pakai spanner ni. Tak ada. Spanner habis. Spanner hilang. So, kena pakai ni. Okay. Ini pula. Okay. Masa macam dah elok sikit ni. Okay. Rasanya kena pakai perengkuh pipe ni. Oh, tak kena pula. Okay. Belah sini. Okay. Tengok timing belt ni. Macam dia nak terputus lah ni. Okay. Jadi kita kena ambil ni. Tembak sikit. Okay. Alright. Okay. Ketuk sikit belah sini. Salah pergi sana. Okay. Dekat enjin ni. Okay. Dekat intake dia. Alright. Ini sedia untuk race ni. Ini baru padu. Okey, tutup balik enjin. Mana? Okey. Ready to race. Mr. Lova Lova. Mr. Lova Lova. Girl. Mr. Lova Lova. Mr. Lova Lova. She call me Mr. Bombastic, friendly fantastic. Put me on me box, she says I'm Mr. Roo. Monday, call me fantastic. Put me on me box, she says I'm Mr. Roo. Oh, letih betul lah tolak kereta ni sampai sini. Ni kedai apa ni? Muffler sale now on. Oh, muffler sale now on. Okay. Pahal ya makcik.
Bang. Bang. Yo, Waalaikumsalam. Allah. Assalamualaikum bang. Abang tu okey sini bang? Assalamualaikum. Saya pomen sini. Pomen. Kereta saya rosak semalam masa drive ni. Kereta apa ni? Kereta mini chopper. Mini. Rosaklah semalam saya. Rosak apa? Tak tahulah. Saya rasa dia punya bagian, tak tahulah sebab apa. Saya rasa memang teruk rosak ni. Bagi enjin lah. Haa, bagi enjin ni. Rosak teruk ni sebab tak boleh nak jalan langsung. Ya, kereta ni ada install apa, ECU ke turbo ke, ada apa-apa. ECU Umar Racing masa waktu itu. Lepas tu 65 kan? Haa, yes, kan? Betul. Itu Umar Racing pula 65 tu. Ini besti terlebih race ni. Bau dia sekali. Race ni cepat rosak. Bau sekali race. Sebab dia semalam batu dia tak boleh tukar gear. Sangkut dekat RPM 26. Aduh. Lepas tu dia berarung pop meletup tu. Ah, try tengok. Allah. Nampak tu, nampak. Mati terus cakap dah. Nampak, nak dah cakap dah. Memang dia mati terus lah. Tak tahu kenapa lah. Try sekali kita. Nampak. Nampak. Ha. Atau ni boleh gerak ni. Ha, kita try masukkan dulu. Okey. Saya tolak. Tolak. Okey, tolak. Okey. Lagi. Sikit lagi. Sikit lagi. Ha, tu lah memang dah rosak teruk ni. Ha, lagi sikit lagi. Rosak sama kereta depan tu, Iris. Ini bukan Iris ke ni? Ini Super Alphard. Oh, ya. Yeah. Bonet belakang kan ni hood. Ha, hood kan. Dia marah. Astaghfirullah, cik. Rosak banyak ni, cik. Saya dah cakap dah memang. Saya tengok tadi malam-malam saya adalah repair sikit-sikit. Saya try buka repair dia punya apa? Ha, saya pusing-pusing sikit, ketuk-ketuk sikit. Lepas tu dia tak nak elok lah. Dia lagi terus tak lewat jalan. Semalam berasap terus. Tu yang saya macam agak pelik jugalah. So macam ni lah cik, ada dua pilihan. Satu, kita kasi install package letup-letup sampai kereta meletup. Lagi satu, buang je cik kita ni. Saya rasa saya nak install package letup-letup kasi meletup lah. Oh, tapi bang, kena ingat lah. Letup-letup tu mahal lah harga dia ni. Mahal eh? Aduh, ay. Adalah dalam £20,000. Ui, kita apa? Pound sterling eh? Kita England kan? Oh, macam tu pula? Dia pakai pound ni cik. Oh, kalau so, kereta Jepun dia kena pakai yen lah. Macam tu lah kira dia. Ya macam tu. So, oi, kita malas nak convert kan. Oh, macam tu lah. Weh, teruk betul lah kalau, kau ni. Kalau macam ni kita ni. Ni, apa ni, Iris kan? Iris. So, murah sikit lah dia punya repair dia. Macam tu lah. Walaupun teruk ni, dia still boleh on lagi. Tengok sikit. Saya payung bunyi eh. Wish, dah bergerak lagi. Oi, boleh burn out lagi. Macam mana kau engine ni? Tak tahu. Ni belum repair habis lagi ni. Letup-letup eh. Oh, package ni letup-letup ni lah. Ni DSG kan ni? DSV pun ada. Bang, saya rasa kereta ni kita hantar scrap yard je lah bang. Elia dapat duit. Ya tu nanti dia bahagi-bahagikan lah. Dia punya spare part jual. Adalah duit dapat. Tak apa, nak dekat skrip nanti kita cakap sebab tinggal. Okay. Selamat tinggal kawanku. Usah pergi. Tak mudah aku pergi. Hey, kereta aku pun dah hilang dah. Hey, sebab yang aku dapat pampasan. Pampasan ni. Kalau ni aku dah fikir macam mana aku nak pergi kerja. Lepas ni naik apa? Sekejap. Ni apa benda lah? Nampak macam ada warning. Ada seat belt. Apa benda ni? Siapa yang jual benda ni? Try naik lah. Macam gempa ke? Wah. Ini lagi best daripada kereta aku.
Memang tak payahlah cari kereta depan ni. Aku naik ni je lah pergi kerja. Macam nak kontrol ni. Kena belajar ni. Aku try buat pelan-pelan. Yes. Okay, not bad. Tak susah sangat pun nak bawa. Kesian owner dia ni. Miskin. Apa lah nasib dia. Jom kita tengok apa yang rosak eh. Macam tak ada benda je ni. Tak serius pun. Okay. Tengok dulu. Tak ada benda ni. Ni sekali ketuk je ni. Tengok. Okay, settle. Okay, so far kereta ni aku dah buat balik. Dah install white body. Exhaust full system pun dah settle. Jom kita tengok dalam. Dalam pun dah macam racing punya interior. Bunyi dia tengok. Sedap oh. Jom apa lagi. Kita lencan lah jom. Wah, tengok orang semua naik kereta. Wah, aku naik apa? Aku naik ni memoh jackpot. Tak jackpot pula, jackpot lain. Wah, orang semua naik ni, aku tak main lah kereta-kereta semua. Aku akan naik ni lah, jackpot lah, baru moden. Macam kena je kecil kereta kali hijau ni. Ini macam kereta aku je. Wow, woi. Hey. Berhenti. Oh, kau tak nak eh. Kau tak nak berhenti eh. Okay, fine. Kau tunggu kat depan sana. Oh, kau nak lari. Okay. Kita tengok. Aku tukar jadi cargo bob. Bukan bob biasa-biasa. Ini ada cargo bob. Bob YP. Kau tengok kau. 3, 2, 1. Go. Alright. Aku dah tukar jadi cargo bob YP. Mana kau? Aku tunggu kau. Kau nak lari mana? Jam ni. Ada roadblock kat depan ni. Kau nak lari mana? Tunggu kau. Saya menanti kehadiran kamu. Mana kau eh? Mana? Lari mana? Kau lari mana? Oh, kau nak curi kereta aku. Kau cakap apa? Rosak? Oh, okay. Rosak kau lah. Okay. Disebabkan kau curi kereta aku. Kau tengok ni. Aku hayun dengan kau. Biar kau mabuk pening kepala. Ambil kau. Aku hayun kau. Nak lagi? Hayun kau. Ambil kau. Lagi. Jatuh pun. Ambil kau. Zaman betul aku. Mana kau? Aku nampak kau. Kau curi kereta aku. Ambil kau. Curi kereta aku. Biasa deh. Kau boleh rembat kereta aku. Kau nak lah. Oi, alamak. Tertembak betul tak? Wey, geram betul aku dah. Sekali lagi. Geram aku memang marah betul orang yang membunuh ni. Membunuh pula aku. Bom kau. Aku bom mayat kau. Tunggu kau. 3, 2, 1. Woi. Macam mana boleh muncul kat sana? Oh.
Oh, alhamdulillah doh. Kereta aku dapat balik. Kereta yang dicuri oleh pencuri telah aku dapatkan balik. Terima kasih kepada ejen insurans tu. Oh, dia telah menyelamatkan duit poket aku. Tapi jetpack aku hilang. Hai, tak tahu pergi mana jetpack. Kena rembat masa parking dekat rumah kawasan perumahan. Hai, teruk betul lah. Jetpack pun nak curi. Sekarang ni member aku cakap nak jumpa lah dekat sekolah. Lama, maklumlah lama tak jumpa kan. Tapi aku pun lupa jalan pergi sekolah. Oh ya, kat dalam ni. Alright, sekolah kat tepi ni. Okay. Yeah, ini adalah sekolah dia. Okay, kita parking dekat sini. Alright, so. Okay, cun. Hey, mana kawan-kawan aku ni? Tadi cakap nak datang, nak jumpa. Sekarang ni mana diorang semua? Woi, kereta aku! Woi, hey, jangan langgar. Woi, jangan langgar. Woi, jangan langgar. Jangan langgar. Woi, jangan langgar. Woi, jangan langgar. Jangan langgar. Woi, jangan langgar. Woi, wow. Apa khabar, woi? Woi, apa benda, woi? Siapa ni? Woi, jangan langgar. Jangan langgar kereta aku. Jangan langgar. Jangan langgar, weh. Jangan langgar. Weh, jangan langgar. Jangan langgar. Jangan langgar. Kereta aku. Weh. Weh, jangan, weh. Dia meletup. Jangan. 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 Kereta aku baru dapat. Weh. Jangan. Weh, jangan. Wow. Gepas, yun. Jangan tembak. Saya merayu. Jangan tembak. Jangan. Jangan tembak saya. Jangan dong. Hai. Woi, tak guna kau yang. Woi, tak guna kau. Memang aku nak. Mana kau? Kejarlah je. Jom kita kejar. Mana kau? Apa am? Aku nak tembak polis. Aku nak tembak. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Jika korang suka, jangan lupa untuk subscribe, like dan beritahu kawan-kawan ada video baru, okay? Jadi guys, kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum.